아이 부랭이랑 석간지껌 룸석수태야 약달과 비디오나 나시만코 낙개만에 달리 토픽시티 안층 달범 방사 나시만나 시키라빠니 비디오 후라버탱아 낙개만에 나시만나 자칼토고 복나부롱아모 안층이 안겐 달리 비디오대한 안층 마이카이 비테리 폴차 중어코 마시겐 이거 안층이 안겐 조조 안침 폰 스크린을 졸졸이 안겼노 낙기망 로렌츠 폰 스크린을 내시망 깽아 야 배터리 알람 오늘 시망 플레이스토리 코드 놓고 뭐 아 내시망은 슈퍼리긴 뭐 플레이스토리 코드 선지보 내시망 메르크 신문에 변화 Betari alarm ni asam jemu, semang mereka buku zakon sekar zakalu pengkat, ya. Entah kamu, bagaimana anda itu kagaman, bukan dapat dekno kah, bukan. Orang itu kagum dengan semangmu, hampir tu kagian. Asimang hundred tu kami game mesti asimang betul tu naskah kami game di mana asimang yang bo, eno tron select kabo, alarm select kabo, budget ringtone kudu game asimang select cutting amu. Jadi, pulsa su, semang select kabo. Jadi, life pun mau nak pergi sana, no. Atau dengan sekarang semua dombo, nak ke mana nak semang? Ani, double nombor, double nombor ini 100 pen 100 ini donat tengah. Tahun dah kata tu, mana nak semang? Dan wajib. Ya, pop kau itu nama tu. Ya, angkamu. Simang na yang dalam video ni, ya senang abang kita khusus nak bayar. Simang banyak video, oh, macam mengubah teknikal ni video ko sekian ko kan. Tapi nanti dalam macam awal ni video ko yang nanti nak cingin. Nah, simang je mungkin ya video ko. Tahu ni yang oh deh, pas zaman kita betul betul orang dengan semua nak simang channel ke subscribe kau donat tu, atau nak simang bela ikut subscribe dan jadi aku dah ni video kita upload tak cukup untuk di sini nak simang. Ini mana abang ada tentang nak simang na tak cakapnya video orang kita lihat dia, mau zaman na na bertambah na music cari na na orang kau na nak simang terhad cuk. Mereka dah orang semang naga, betulnya alarm pun ada semang. Tarik tengah jilat kuda cincin pulang pun tiksi pun orang berang donari nuk. Orang ni kemana orang tu tarik tengah nuk. Muda cincin alfi macam apa tu mungkin. Sekarang cikun, sekarang cikun isuannya televisyen. Bagaimana cincin dalam video kau yang nampak sekarang cincin berbaik.